Ya, selamat datang guys. Hari ni sama channel Sandiaga lah. Hari ni kita ada job pasang ECU standalone. Link ECU link G4 Plus PMP. Hari ni kita nak pasang pada body Putra, body Putra. Ya, link PMP ni dia boleh masuk semua jenis sepunya kereta kalau ikutkan. Cuba untuk PMP ni kita just keluarkan ECU lama, masukkan ECU ni. Masukkan ECU ni pada ECU lama dia dan terus boleh tune. Kita kena tarik wire vacuum satu untuk masukkan dekat ECU asal. Okey. Bila kita guna ECU ni, dia punya airflow sensor ni dah tak pakai dah. So airflow ni kita boleh cabut. Kita boleh buat macam Honda. Right? Kita akan teruskan dengan proses pemasangan dan sekejap lagi kita tune balik kereta ni. Okay, first kita kena keluarkan ECU asal dulu. Kalau macam model Mitsubishi 4G series, 6 series, semua dia duduk dekat tepi fender, sebelah kiri, sebelah penumpang. Dia dekat bawah ni. Jadi kita kena buat keluar ECU dulu. Ini dia punya wiring ECU. Okay, ni kita dah keluarkan dia punya ECU asal. So kita akan buka dia punya ECU dan gantikan dia punya ECU ni yang lama ni dengan ECU link yang baru. Okay, ni dia punya kotak dalam ni. Nampak dia Evo 3. Kita nak pakai pada engine twin cam Putra. So dia punya board, dia punya board macam ni. Kita akan pakai dia punya board dan masukkan pada papan yang lama. Okay, kita dah keluarkan ECU standard dia. Ni bentuk ECU standard. Jadi kita akan buka dia punya board ni. Kita akan letak board link ECU. Dan lubang pun masih dia terbuka original. Okay, ini keadaan ECU yang dah kita pasang. Kita keluarkan dia punya tuning cable dan untuk satu vacuum hose. So lepas ni kereta ni dah tak perlu pakai flow sensor lah. Kita tune menggunakan map sensor yang dah ada dalam ECU ni. So the ECU ni dia dah ada built in 4 bar map sensor. Okay, dari segi wiring pula, jenis link PMP battery ni kita boleh just plug in pada soket lama ECU tanpa perlu ubah apa-apa wiring lah. Dia just plug in wire cocok pada ECU dan terus boleh tune. Sangat simple.